不用的，你两天夜的要钱当多了咯。现在的路哦，他妈他去了是吗？他进去他去走。一样一样，都是火，这青苔肯定火。他进来吃。哇，你这开门的门呐？谁家啊？我没玩啊。可以，慢慢来，你玩的话，跟后面，玩的我们就跟后面，这家玩了。你要看 video 吗？你讲话的人走后面啊！哇，什么东西讲话？我们很乖哦，我们没有讲话啊！讲话了 ，video 很。哇！不友善这边，卡住了，糟糕！打气啊！你打不赢就爆！很窄。Video pun malu lah, diorang pakai GoPro. Hahaha. Dengan chain Toha pihak situ. Tu tuan, Toha situ. Yang paling chain sikit. Kepala je kau. Senci lah. Kepala je kau. Nah, senci. Nah, kau jauh lah ke semua. Tau, tau. Biar cuang tau. Dia jauh ke tak, tak biar ke ya. Kepala je kau. Bapau tau. Pantun dia jauh. Senyap tau lah tu. Cukup lama ni ya. Jom, mana? Siapa
Alung duduk mana? Duduk situ. Alung duduk atas tu. Ha, mi mai duduk. Duduk tu. Okey, kat sini. Nanti. Hello. Dah sang sini. Dah kau lah. Nanti siapa nak angkat you? Bagi tu abang dah atas, saya duduk sini. Sini yang paling siap. Paling siap. Aku suka. Sebab saya kena jaga kat sini. Lepas tu semua. Macam mana nak? Pakai tangan, pakai kaki. Macam mana buat? Lupa dah. Hati-hati kepala. Ini fubiao zhang yan nan oh, zhe dong. Yu wen susah, qi dao wen susah. Zai yi fu ye yao po ya. Ye shuan xin nang ba ki da ba kai ba ju. Hen duo wen zi. Ni a shi chen ti da ni a. Oh, mei fa xian a. OK, lai. OK, lai. Next. Pegang kepala. Pegang tali. Jang zai ao dong. Lagi sikit, lagi sikit. Kan. Oh, okay. Oh, okay. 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 哦 ，Weibank 是你来的哦。啊。哦。YouTuber。哇，我有得做 YouTuber 哎。没有。下一次也是这样哦，左右左右倒退吧哦。窄啊，这个洞。好，来第一个攻顶，山头还没有上来，我去攻顶了。这边的海拔比较高，195，没有路啊。这边看看山岛，看有没有路待。这边吧。阿贝啊。嗯。你去猫啊？猫。打足够不？lagi mau? Boleh jalan meh? Lagi mau? Tunggu dia. Oh, dia ambil video gambar banyak-banyak. Okey. Dia orang main sini kita chow. Kau buang. Nanti kalau kita. Taruh tempat duduk meh kak? Ini macam duduk. Jaga sini ya. Pantat saja, sangat saja. Boleh jalan meh? Berdiri sini cantik oh. Ayo. You naik macam ni susah tak takut? Wah, di sini lah, Shan Dong sangat sen oh. 很尖尖的，所以要走过去挑战，挑战一下，挑战一下啊！已经9:55了，来这边已经1小时25分钟，在飞这空拍机。这海拔有200米。
哇，这边有的多啊。有的多。刚刚开始下山，从10:21看下山底多久啊？那这边所谓讲的采木啊，这边这个山崖很深一下，所以那边踏那边过。这座山应该比刚才第一座山会比较刺激一点，但是这个木是很稳的啦。这边没有这样滑，下面比较滑一点。已经下来11:04。累死宝宝了，完了完了，累死宝宝，用了2小时38分钟，三更下。